Happy betul. Raja main sawi lagun. Oh, Raja main sawi lagun. Macam tak sing kan? Tak ada kena LVP kan? Tapi Mirul memang memang proud lah. Memang dia memang macam ya dia happy. Dia adalah orang pertama yang bagi tahu. Tapi ingin ada muka ya dia tu macam kan? Mana? Sekarang lagi balik kita suruh dia belakang balik. Kalau jadilah. Takut keluar muka ya. Tentu dia tak jadi. Tapi dia orang pertama yang bagi tahu. Yang kedua Soraya tapi tak ada function lah. Begitu anak tu kecil lagi kan? Dia je tak faham lah. Tapi bila Aing beritahu Mirul tu dia sangat-sangat berbangga. Dia sangat-sangat happy untuk Aing. Dia sampai cakap, sayang nanti awak kena pakai betul-betul tau. Awak kena buat betul-betul. Time ni lah kalau orang tengok bakat awak ke, nak dapat show yang best-best ke. Time ni lah sayang. Happy betul dia eh. So Mirul memang happy lah. Kenapa tanya sama Mirul lah? Semua, Aing Mirul mana eh? Kenapa tak? Mirul lagi ramai tau. Wah. Kenapa Mirul? Apa function lah? Apa function lah? Tak ada function lah. Ya, ada orang sampai Ain boleh tak tolong pegang kita tangkap gambar. Kita fotografer, kita ni tangkap gambar sorry. Sedih.